Hidup TikTokers. Hi guys, welcome back to Barang 42 Scene. Sama saya Fazaini. Sama saya Nadia Head. Bersama saya Fahmi Fauzi dalam rancangan Barang 42 Scene. Bricks to China. I tell all my niggas, cut the check, bust it out, turn your goofy down, pow. I'ma do splits on it, yeah, splits on it. I'm a bad bitch, I'ma throw fits on it. I'ma bust it open, I'ma go stupid and get fits on it. I don't think. Okay, so korang dah tengok kan video TikTok tadi? So macam tu lah Fah nak buat, tapi Fah tak adalah buat dengan air yang pelik-pelik. Fah just beli air peach, air Coca-Cola. Lepas tu Fah beli ada macam jelly-jelly, warm jelly ni. Lepas tu Fah beli jelly lagi macam ni, bentuk blok. Day 2. So, warm ni, saya nak ambil. Dua. Lepas tu letak Skittles. Letak Skittles sikit. Lepas tu letak gummy ni, gummy block. Satu je lah. Apa rasa? Bismillahirrahmanirrahim. Bruh. Rasa macam air sedap. Tak okey lah, dia macam air teh ni juga. Sebab air teh ni lebih kan. Tu rasa manis-manis jelly-jelly ni je. Ni Fah lah boleh accept challenge apa-apa pun. Tapi pelik lah eh. So kalau korang nak try, korang boleh try kat rumah, okay? Tapi jangan berbual air yang pelik-pelik pula. Okay, anda cuma memerlukan foundation, contour and also your concealer. Okay, so first you kena ambil you punya contour stick and then you just draw it. Many hours later. Challenge memang everyone can do and it's very easy. I hope you guys try this sebab game changer gila. Game changer gila. Okay, video yang ada jumpa ni dekat TikTok ni adalah yang ni. Kamera iPhone lah. Rasanya bukan kat kamera iPhone, kamera Android pun ada. Apa ni lah bodohnya. Sebab Nadia pun tak pernah buat, so Nadia akan ambil ni as a challenge. That's why Nadia pilih outdoor. So tengok kamera, tengok. Bagus kamera ni. Okay, so let's go. A few moments later. Dah. Wadah pun tak center. Pas. Producer, pas. Jom, balik. So, I ada terfikir tadi ada buat beberapa cantik tengok dekat TikTok lah kan. Tadi apa yang I nak buat. So, I rasa I dah dapat beberapa tarian yang I nak buat, yang nak buat challenge yang tengah hit sekarang dekat TikTok. So, apa kata kita start training? Nah.
apparently drinking lettuce water makes you sleepy. So sis don't sleep, so I'm gonna try it out. So I've washed my lettuce. I'm gonna shove it in my cup, okay? And now I've got my kettle water. Gonna put it in, okay? So I decided to add peppermint tea because I'm scared it will taste like shit. So at least it'll taste minty. And no, peppermint doesn't make me sleepy, so it just won't change anything. I'm just gonna take it out of the tea. Okay, let's try it. Bismillah. Feel that nothing. Okay, update. I do feel slightly drowsy. Okay, not hella sleepy like knockout, but I do feel a bit, you know, sleepy. Okay, another update. Lettuce has cracked because your sis is gone. Asal korang dah tengokkan video tadi. Dia rendam lettuce, lepas tu dia minum. Elok lah untuk orang insomnia yang susah sangat tidur. So sekarang Fah nak cuba benda tu untuk challenge kedua ni. Fah ada lettuce dan air panas. Mula-mula kita rasa lettuce ni kuat-kuat kuman ke ulat ke apa ke kan. Lepas tu kita letak kat dalam air panas tadi. Kita rendam dia lama-lama. So selepas tunggu 10 minit, lettuce ni duk berendam dalam air panas ni. Tiba masanya untuk kita minum. Bismillah. Rasa macam minum air rebusan sayur. Fah tak tahulah kenapa. Nak cakap kenapa diorang buat challenge ni pun tak boleh juga. Sebab ini macam orang kata ubat. Natural punya ubat kan. So untuk challenge ni Fah bagi 3/10. 3/10, 3/5. Sebab tak tahulah nak cakap apa. So let guys. Ni baru drinks TikTok challenge yang kedua. Fah lagi satu untuk korang. Nak tahu apa dia? Jom. Okay, jom kita try this breakfast challenge yang tengah trending sekarang dekat TikTok. You have to look in front. Okay, done! Tak lah susah sangat actually, to be honest benda ni. Tapi nanti korang tengok lah bila cocok ni. You guys can see it's not an easy thing. This food challenge game, whatever you want to call it, it was hard. It is sunny today. I was like, why you so obsessed with me? Keep it on the low. It's clear that you're upset with me. Please don't let it show. Egg is ready. Just put in a container. Cold water. Fill it. Close it. And shake it. Like 10 seconds. And then. Wow. Soon after.
vibe ni kan, eh. Air sejuk, lepas tu shake. Loh! Ambil telur putih je lah. Menggunakan kicap pedas masuri. Bila telur jadi tak apa nak jari, jadi telur putih dulu, kita makan je telur putih. Hmm. Bye. I'm sweating. It's not that easy though. Like seriously. So, nanti kita tengok apa hasilnya, okay? Nak keep practice, do keep practice, keep practice. Hotter than lava anytime even in winter. Girl, let me see how you a bad body sipping when you sit down for the jammy in a that flat. Tell me, tell me, girl, let me see how you a bad body smoking when you black it, black it. Kanan kiri, putar putar jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri, kanan kanan kiri. Llora nene, llora llora. Eres un atraso y ahora tengo un novio nuevo que me hace ram pam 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 pam, ram pam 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 pam. Ra caliente, quiero que lo muevan las chicas independientes. Vuelve, boom. De frente, pa' yo te imagino 20 poses diferentes. So, TikTok Dream Challenge yang ketiga Fana buat macam ni. Cuba tengok video ni. Yes, Fah nak buat macam laki tu buat. Tapi laki tu buat, dia pakai Vitagen dan juga Stinch, eh. Air macam berkarbonat merah tu. Tapi tadi Fah pergi supermarket, tak jumpa air tu. So Fah grab je mana-mana air ada. So Fah jumpa air 100 plus tapi still warna merah. Dia flavor berry. So okey lah. Lepas tu kita campurkan dengan Vitagen ni. Kita tengok apa hasilnya. So mula-mula kat video tu dia tuang 2 Vitagen kan. So Fah pilih Vitagen susu ni lah. Sebab tadi Fah cek Vitagen yang apa tu? Yang plain susu macam dekat kafe tu. Tak ada. Tuang Vitagen ke dalam cawan. Look at the colour. Dah bertukar. Dia nampak sedap, cantik tapi macam menakutkan. Fah nak buat kelainan sikit. Tak payah tiru macam TikTok tu sangat. Fah dah tak whipped cream atau okey lah. Tantaran. So ni lah rupa air yang Fah buat tadi. Ada whipped cream, ada air Vitagen dan air isotonic 100 plus. So tengok apa lagi. Pelik lah, rasa macam tak tahu lah, mungkin 100 plus berry ni rasa sebab the gas tapi the flavor berry. So dia macam pelik. Fah rasa untuk air ni Fah bagi 2/5. Sebab rasa dia manis sangat and macam pelik. At least yang first yang kita buat dengan jelly-jelly tu semua Fah boleh minum kan. Ni macam minum tu rasa pas sudah. Tu je. Itu tak nak rasa dah. Oh. Okay guys, so sekarang ni kita nak buat challenge, the eye challenge that is going on TikTok. I'm gonna do with my sisters, so let's see how it goes. So baby don't worry, you are my only, you won't be lonely.
Basically, the game is that everyone have to look down, and then I count 1, 2, 3. Everyone have to look up and open your eyes, and you cannot nampak each other. Your head cannot look at me. Okay? Okay, guys, stand by. Okay, look down. Okay, lift your head. Okay, open your eyes. Okay, Helena, you have to go up. Bye. Have a good time. Okay. Okay, we have 2 more rounds. Okay. Okay, look down. Angkat. Oh my god, you guys are looking at each other. You guys lost. You guys are looking at each other. I am the I won, of course. I won one more sorry? Try. No, cannot. You lost. You are the loser. No, you were looking at Selena. Boleh katakan that this challenge was a bit hard because we didn't have a lot of people. I only had like 3 of my sisters with me. Tapi okay lah, agak susah sebab kan kita nak angkat kepala kan, and then we don't know where the person is directing. Where is this person directing their face or their eyes? So you tak boleh nampak each other. I mean, kalau nampak then you kalah. Like her and my other sister and my other sister. Losers. As we make a great escape. Ada a few yang dah fahami, I think confident to record, and ada a few I think I need to work up more to be like perfect, smooth dia punya step. I said to you guys, it's not easy to do the dance challenge, but I really enjoy to do this challenge sebab I memang suka menari. That's why thank you so much Chenna sebab bagi I challenge ni. So, hidup TikTokers. Ni pun boleh jadi salah satu senaman, right? Ya si quieres dinero, lo siento, no tengo. She takes my dinero, take my dinero. She takes my dinero, take my dinero. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Ay, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Okay, so itu saja daripada saya, Fazaini. Selepas ni kalau korang ada apa-apa cadangan untuk kita orang main game apa pula lepas ni dekat Her TV, korang boleh komen dekat bawah apa game yang boleh kita buat untuk minggu hadapan. Kalau boleh, kalau buat challenge tu, tolong tag sekali kita orang. Jumpa lagi minggu depan di segmen Barang For You To See. Bye-bye. See ya. Wow. Every snap tonight. Hari ceria, sarapan sedap, siap sedia untuk bekerja. Putar kunci, hidup enjin, baru sedar tamat tempoh cukai jalan. Tidak lagi dengan MyEG, transaksi pintar hanya di hujung jari. Hanya login, typekan maklumat yang diperlukan, buat pembayaran dan penghantaran yang cepat akan sampai di depan rumah anda. Dengan MyEG, cukai jalan dan insurans motosikal boleh dibereskan di mana jua anda berada. Tunggu apa lagi? MyEG lah!